Dokter. Ketua. Terus kiri tangan gue pun. Stop latihan, lawan jatuh jangan di siapa lagi berkurang. Terus, kembali. Terus. Napas dalam, biar enak napas. No!
pakai ini. Pakai. Pakai gino. Pakai. Napas. Ayo pisang. Kenapa dalam? Oh, lepas pelan-pelan dia. Menjauh. Napas. Daun beliran. Daun. Takkan dia kacuk. Aduh. Daun.